pemain sayap Chumbuk Cheongju Arko Gileswaran menafikan khabar angin bahawa beliau akan berpindah ke Terengganu FC dalam tingkap perpindahan kedua Liga Malaysia. Sebelum ini, khabar angin perpindahan bekas pemain sayap PJ City FC ke skuad Terengganu FC dikongsikan oleh penganalisis bebas bola sepak Malaysia Piang Shankli. Kogileswaran ketika ini berstatus ejen bebas selepas meninggalkan Chumbuk pada awal Julai lalu. Untuk rekod, bekas pemain sayap lincah Harimau Muda itu menyertai Chumbuk dengan kontrak setahun pada Januari lalu. Bagaimanapun, Kogileswaran hanya merekodkan satu penampilan bersama pasukan itu dalam pusingan ketiga Korean FA Cup menentang kelab K4 League Seoul Jungnang pada akhir Mac lalu.